Min aina anta? Awak daripada mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anta? Awak daripada mana? Ana min Pakistan. Saya daripada Pakistan. Hal anta Pakistani? Adakah awak orang Pakistan? Naam, ana Pakistani. Wa ma jinsiyatuka anta? Iya, saya orang Pakistan. Apa pula kewarganegaraan awak? Ana Turkiyun. Ana min Turkiya. Saya orang Turki. Saya berasal daripada Turki. Ahlan wa sahlan. Selamat datang.